hati, patuhlah hati. Tak tahu nak makan apa hari ni. Hangat. Kedai depan tu nampak macam sedap juga. Inilah singgah makan orang tu. Orang pun macam tak apa ramai. Pakat duk tengok pasal apa. Tak pernah kelih ke orang mampir di traffic light. Pumpang dengan tak padah lah kat lampu merah ni. Makanya dia berlagu dengan orang pun. Kenapa tahu semua orang pergi lepas ke gedung? Anak siapa ni? Hei, tak tahu nak jadi apa orang mereka ni. Okey. Tolong matikan enjin. Matikan enjin dulu lah. Okey, tengok. Minta lesen mandu. Eloklah tuan oi. Saman bagi banyak sikit depa ni. Ya, memang sikit yang buat salah takkan terlepas. Tulah nak habaq bagi ni saya duk tunggu di traffic light tu sat-sat ni mentang-mentang lah bawa motor lekeh daripada depa Ezoh tu tengok sama besar dengan mayang buluh nak raya tu. Ha? Boleh duk peram tepi kita ni langgar lampu merah lagu tu saja. Ha, nasib baik tak ada kereta ke motor lain mah. Ni nak lalu. Kalau tidaknya botoh tu, saya rasa dengan saya kuih kali. Lepas pergi gedung lah, tak pergi kerja dah cik oi. Kita akan saman dia sebab banyak kesalahan dia ni. Nombor plate lah, exhaust lah, apa lah kan. Suruh lah. Exhaust lah ni. Lah apa nama, nombor plate pun tak ada. Tahan kat tayar ni belah pada new tak pergi. Sekali kira mereka ni. Lagu hawak lah tengok ni. Ni mas sini saya dah abang. Okey, kepada hampa-hampa orang polis, jangan duk langgar lampu merah. Sebab apa? Pertama, bukan saja boleh membahayakan keselamatan dan nyawa orang ramai. Nyawa sendiri pun boleh melayang kalau hampa nak tahu tadi penuh je gedung tu. Nombor dua, kalau hampa langgar lampu, hampa takkan terlepas. Sebab apa? Ada saja ya pegawai JPJ yang menyamak duk bawah-bawah pokok ke, tepi-tepi busuit ke, pongsu ke. Hampa tak tahu. Tengok-tengok kena sekat lagu ni. Okey, jadi ingat pesanan ni untuk keselamatan kita semua yang dibawa dan khas daripada unit keselamatan jalan raya dan korporat JPJ Negeri Poli. Sambung baliklah pergi kerja. Saya pergi kerja dulu. Terima kasih. Padam muka.